Masa satu hul, satu hul, satu hul. Saya tak nampak. Ya. Sudah dah, saya duduk. Okey, lepas tu masukkan dekat bagian kelinci ni. Dalam tu eh? Dalam. Yang first. First. Let me take a Astagfirullahaladzim. Banyak main dia ni. Kita tengok ni. Okey, lepas tu. Lepas tu buat apa? Lepas tu kita gaikan. Okey, cucukkan satu hul ni. Hujung sini tu, hujung sini je. Jangan satu betul-betul satu lembar benang. Jangan macam ni pula. Ha. Biar korang cubit sikit macam ni lah. Okey. Dalam satu hun pula. Dalam kira satu hun lah. Lagilah satu hun. Cuma bila awak cubit tu jangan cubit sampai besar-besar macam ni. Mesti ada orang buat cubit macam ni. Buka balik. Okey. Kecil atas ni. Atas yang tu je. Kecil punya. Okey, lepas tu. Separuh jarum, letak macam ni. Ambil ni. Pusing. Satu. Alah. Pusing kanan-kiri-kanan ni ke? Dua. Pusing. Kanan-kiri. Macam ni je. Oh. Maksudnya macam ni. Haa, itu pusing dia tak tahu. Satu. Dia makin lama, makin. Tiga. Berapa kali? Tiga. Ikut sunnah. Tiga kali kita tarik. Tarik. So amazing. Mana mata lalat kau? Tengok mata lalat dia. Sama dua, tiga, empat pun nampak. Orang tarik dulu ni kan tercuk mata kawan pula. Okey. Cucuk sebelah ni pula. Depan tu. Sebelah ada satu hole ni. Tarik separuh juga. Kemudian ni ambil sini satu. Simpul kan? Heeh. Alah dua. Tengok cara pusing ni. Tiga. Kepala bagi hidung ni cikgu. Tak dapat bagi hidung. Nampak. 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 Kan kerup. Hidung masuklah. Tiga. Okey, lepas tu tarik. Okey, nampak tak dia punya ni? Tengok mana? Oh, biji macam mata Zika. Nampak? Okey. Buat macam tu sampai dia tinggi. Okey. Tiga kali kan cikgu? Ya, ini bagian belakang, ini bagian depan. Ini bagian depan. Bila kita jahit yang tu, maknanya kita bahagian belakang tau. Mata lalat dia jahit kan lipat, kita jahit bahagian belakang. Bahagian belakang.